Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Masidi Manjun Elias Masdi, Menteri Kerja Raya Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Masidi bin Manjun setelah dilantik ke jawatan sebagai seorang ahli jemaah Menteri Negeri Sabah adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai demikian dengan jujur dengan segala daya upaya saya bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada negeri Sabah dan kepada Persekutuan Malaysia dan bahawa saya akan memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaan Persekutuan Malaysia dan perlembagaan negeri Sabah dan bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada mana-mana orang sama ada secara langsung atau tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa kepada pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai salah seorang ahli jemaah menteri negeri Sabah kecuali sebagaimana yang dikehendaki untuk menunaikan kewajipan-kewajipan saya dengan sempurna sebagai demikian atau sebagaimana yang dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertuan Negeri Sabah. Datuk Seri Panglima Masidi Manjun memegang portfolio Menteri Kerja Raya Sabah Adun N37 Keranaan iaitu di Ranau. Beliau merupakan ahli politik veteran yang cukup berpengalaman. Sebelum ini pun telah pun menjawat pelbagai jawatan di Kabinet Negeri Sabah dan kini diberikan ataupun diamanahkan portfolio baru iaitu Menteri Kerja Raya Sabah. Saudara, keputusan PRU DUN ke-16 kali ini dikuasai Gabungan Rakyat Sabah GRS sebanyak 41 kerusi dan inilah barisan hadirin di Dewan Istiadat Istana Negeri Sabah ini yang turut menyaksikan upacara bersejarah pelantikan Ketua Menteri Sabah ke-16 dan juga timbalan Ketua Menteri seramai 3 orang dan juga pelantikan Menteri Kanan bagi Kabinet Negeri Sabah.